Salam sejahtera semua, saya adalah Cikgu Tan. Hari ini saya akan mengajar macam mana untuk menghasilkan lampu suruh magic ini. Sebelum kita bermula, kita hendak menyediakan bahan-bahan seperti berikut. Jadi, ini merupakan lampu slow magic yang diperkenalkan oleh saya. Lampu slow magic ini sesuai digunakan dalam langkah interaksi. Selain itu, dia juga boleh digunakan di langkah-langkah yang lain selepas diinovasi. Akhir sekali, harap BBM ini dapat memanfaatkan semua. Jika anda suka video ini, sila bagi like dan subscribe. Sila komen di bawah jika ada BBM yang nak saya buat. Sekian, terima kasih.